Berita terbaru diterima. PN tak tolak kemungkinan letak calon dari Bersatu di KKB. Berita sepenuhnya. Perikatan Nasional (PN) sedia mempertimbangkan semua kemungkinan dalam usaha menyapu bersih kawasan Parlimen Hulu Selangor dalam pilihan raya kecil (PRK) Dewan Undangan Negeri dan Kuala Kubu Baru (KKB). Menurut sumber terdekat pimpinan PN Selangor, gabungan itu tidak menolak kemungkinan kerusi itu diserahkan kepada bersatu dalam PRK ini dan bukannya calon dari gerakan seperti pada pilihan raya negeri tahun lalu. Misi PN adalah sapu bersih Hulu Selangor. Kita sudah ada kerusi parlimen, Hulu Selangor dan dua dan dalam tangan. KKB adalah satu-satunya kerusi tergantung untuk mencapai misi ini. Jadi, PN Negeri melihat segala kemungkinan. Yang penting rampas kerusi KKB dalam PRK ini, katanya kepada Malaysia kini. Untuk rekod, pada PRU 15 yang lalu, PN merampas kerusi parlimen Hulu Selangor selepas wakil PAS Hasnizan Harun mengalahkan calon Pakatan Harapan PH Dr Satya Prakash Nadarajan dengan majoriti tipis 1562 undi. Dalam PRN pada Ogos tahun lepas, PN menang dua daripada tiga kerusi dan di parlimen itu masing-masing dan Hulu Bernam dan Batang Kali. KKB merupakan satu-satunya kerusi dimenangi PH di bawah Parlimen Hulu Selangor setelah penyandangnya mendiang Lee Ki Hiong dari DAP mempertahankan kerusi itu bagi penggal ketiga. Kerusi dan itu kosong susulan kematian Lee pada usia 58 tahun pada 21 Mac lepas. Pada 4 April, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mengumumkan PRK dan KKB akan diadakan pada 11 Mei manakala hari penamaan calon pula pada 27 April. Tarikh undi awal pula ditetapkan pada 7 Mei depan. Ada peluang calon India dari Perikatan Nasional. Sumber itu turut menambah bahawa kajian awal oleh PN di lapangan menunjukkan pengundi Cina masih setia kepada PH. Justeru, katanya, PN mempertimbangkan kemungkinan meletakkan calon bukan Melayu. Seperti dijangka, pengundi Cina masih setia dengan PH. Jadi, PN memikirkan kemungkinan menurunkan seorang cara Melayu untuk menarik sokongan pengundi Melayu. Sebab ada juga cadangan turunkan calon dari kalangan India kerana kerusi itu mempunyai 18% pengundi India. Jika undi Melayu dan China berpecah, maka mungkin pengundi India akan menjadi penentu kemenangan dalam PRK ini. Buat masa ini, PN masih tidak mempunyai wakil India sebagai ahli parlimen atau ADUN. Jadi, ada kemungkinan PN menggunakan PRK ini sebagai platform untuk mencalonkan wakil India untuk menunjukkan bahawa gabungan itu untuk semua kaum. Tapi, segala kemungkinan ini masih awal. Belum ada keputusan muktamad. Saya percaya PN akan membuat keputusan selepas majlis rumah terbuka bersatu pada 21 April ini yang akan diadakan di KKB, kata sumber itu. Untuk rekod, pada PRN yang lalu kerusi KKB ditandingi calon dari gerakan Tio Kian Hong. Pada PRN itu, Teo meraih 10,743 undi berbanding Lee yang menang dengan 14,862 undi. Sumber dalaman gerakan berkata bahawa parti itu berminat menurunkan semula Teo dalam PRK ini. Sejak pengumuman SPR, pemimpin dari PH dan PN sering kelihatan di KKB. Pada Jumaat lalu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim menghadiri jamuan Hari Raya Aidilfitri di Masjid Bandar Utama Batang Kali, Hulu Selangor. Susulan itu, pada Ahad Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari turun ke KKB. Sementara itu, Setiausaha Agong Bersatu Hamzah Zainuddin berjumpa Majlis Pimpinan Bahagian Bersatu Hulu Selangor dan Presiden Gerakan Dominic Lau juga kelihatan bersama-sama Tio berjumpa dengan pemimpin tempatan berbincang mengenai PRK ini. KKB yang dikenali sebagai kerusi campur dengan pecahan pengundi Melayu 51%, China 30% dan India 18% dan lain-lain 1% dilihat memberi kelebihan kepada PH. Seramai 40226 pengundi layak mengundi pada PRK ini. Daripada jumlah itu, seramai 39362 orang adalah pengundi biasa, 238 orang tentera dan pasangan. 625 orang polis dan seorang pengundi tidak hadir, PTH, luar negara. Sekian, itu sahaja berita kami pada kali ini. Semoga anda semua mendapat manfaat dari berita yang kami sampaikan sebentar tadi. Terima kasih kerana sentiasa beri sokongan kepada pihak kami buletin semasa. Kami harapkan anda tidak pernah terlepas berita daripada kami pada setiap minit dan jam. Dan jangan lupa untuk share berita kami di Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram dan media sosial anda. Kami hargai jasa baik anda. Semoga kita semua dimurahkan lagi rezeki oleh Allah Yang Maha Kuasa. Kredit artikel diberikan kepada Malaysia Kini. Sekian, terima kasih.